Selamat sejahtera. Waalaikumsalam, Se. Oke. Okay. Selamat sejahtera, Se. Turun, Se. Dah makan dah? Sudah. Sudah. Belum lagi, Se. Belum, Se. Hujan. Tengah makan, Se. Tak banjir ke? Tak ada banjir? Rumah siapa banjir? Tak ada. Tengah tunggu banjir ni. Tengah tunggu. Kat mana? Air pasang di Kuantan. Oh, Kuantan, Johor Bahru, banjir, kan? Kelantan banjir tak se Kelantan. Kelantan okey, Kelantan steady. Kelantan tak banjir, hujan saja. So hati-hati ya. Balik lah. Apa dia? First of March. Ah. Hari untuk hari bulan Mac kita semua baiklah. Ya ya, ikut jadual next semester February first Mac kan? Ya, saya tengok first Mac lah. Ah, first Mac lah. February semester eh. Tapi hati-hatilah hujan, jangan main banjir eh. Tak apa sir, kita ada inventor boleh invent tu motosikal boleh Menyelam. Air hujan dia. Boleh menyelam dia. Ya, boleh menyelam dia. Ha, okey. So jangan main air, nanti kita jumpa Mac. Okey, ada soalan? Apa-apa soalan? Setakat ni tak ada, sir. Tak ada eh. Yang individu dengan kumpulan assignment semua sudah hantar. Okay, eh? Dah se. Okay. So minggu ni 12 eh. Jadi ini kita bincang tentang topik apa ini? Custom lah. Ini custom. Kita bincang tentang custom eh. Sebab custom ni salah satu perkara yang penting lah. Okay. Kalau bincang pasal logistik, so dia memang kena berkait dengan custom lah. Okay. Sebab logistik adalah melibatkan aktiviti terutamanya export import kan, peringkat antarabangsa. Jadi bila nak buat export import ni, pihak berkuasa yang penting adalah custom. Jadi untuk sebagai pengetahuan asas dalam logistik, so awak kena faham sikit lah eh? Secara asas apakah peranan custom dalam bidang logistik. Okay? Sebab custom adalah salah satu badan yang sangat penting. Okay? So saya tunjuk slide dulu, buka slide sekejap. Jalan. Okay, boleh nampak Ustaz? Boleh eh? Nampak sir. Okay. Boleh sir. So, ini kita bincang tentang custom. Okay. Lepas tu nanti saya akan brief bagi ringkasan tentang macam mana bentuk pentafsiran akhir lah, okay? Untuk soalan pentafsiran akhir, final assessment. Okay? So, kita tak ada final exam. Okay? Kita akan buat final assessment ataupun pentafsiran akhir. Okay? So, nak tahu mana dulu? Nak tahu custom dulu ke nak tahu pentafsiran akhir dulu? Pentafsiran akhir. Eh. So nak bincang final assessment dulu. Okey, tak boleh, tak ada masalah. Okey. Okey, untuk tugasan. So tugasan individu dah buat, tugasan kumpulan dah buat. Okey. So total semua tu dah ada 60 markah.
selagi 40 markah adalah dalam bentuk final assessment ataupun pentadbiran akhir. Okey. So yang ni akan dibuat pada minggu Januari belum keluar lagi tapi pada minggu hujung bulan Januari lah. Mungkin minggu depan, dua minggu lagi dan bermula Januari dah ada? Dah belum dapat lagi kan? Sudah dapat? Belum sir. Ah, belum kan? Belum sir. Mungkin BPA belum keluar lagi lah. So bentuk tafsiran akhir ni adalah ini format lah, format macam mana kan? Saya akan bagi dalam bentuk petikan satu case, okay? Satu case, case tadi. So awak baca case tu dan jawab soalan tu berdasarkan kepada case yang diberi tu. Okay? Semua ada ke hari ni? Siapa yang tak ada rugi lah. Sir, so, itu final assessment lah. Akan cover semua bab dan topik lah dalam slide ni. Nanti saya bagi tahu. Okay. So format dia saya bagi satu story, satu petikan tentang kes kes logistik lah. Kes tadi tentang logistik. Okay. Lepas tu awak baca kes tu dan berdasar pada kes tu jawab tiga soalan. Okay, jawab tiga soalan. Boleh jawab dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris lah. Okay. Ada gambar? So yang so awak kena faham apa yang kita dah bincang sebelum ni lah. Okay. Faham yang kita dah bincang sebelum ni apa? Kita bermula dengan introduction itu secara umum lah kan, secara general. So tentang logistik activity. Okay, jadi saya awak faham apa kepentingan, apa peranan logistik dalam ekonomi contohnya. Okay. Lepas tu kita bincang apa dia? Tentang trade forwarding, betul tak? Tentang trade document. Okay. Incoterm, kan? Kita bincang tentang trade forwarding, lepas tu bincang tentang logistik location strategy. Then bincang pasal aktiviti dalam logistik contohnya apa dia? Transport, warehouse, packaging, inventory, betul tak? Dan hari ni kita bincang pasal custom lah. Okay, custom. Okay. So, awak kena faham tu. Okay. Setiap tu topik-topik yang kita dah bincang ni kena faham. Sebab pentadbiran akhir ni dia punya okay. Soalan saya mungkin akan masuk dalam eCampus. Okay. So, saya akan upload dalam eCampus. So, awak boleh dapatkan soalan tu daripada eCampus dan jawab lah. Okay. Masa menjawab mungkin satu hari ataupun dua hari. Cukup? Dia buat mula ke mana? Cukup masa dua hari? Satu hari? Cukup sah. Cukup? Ke lebih? Kalau lebih kita potong sikit masa. Okay. Contohnya bagi hari ni esok submit kan. Jadi awak boleh rujuk lah. Rujuk awak nak tengok buku ke, nak tengok slide ke, nak tengok internet ke, open book lah. Dia case study ni dia lebih daripada open book lah. Tapi nak jawab tu kena faham kan. Okay. Boleh, so awak kena faham. Contohnya logistik, contohnya kan, logistik company, freight forwarding tu logistik company kan, dilantik oleh contohlah, saya nak bagi tahu contoh kan, dilantik oleh sesebuah syarikat ataupun customer untuk menjalankan logistik activity. Jadi awak kena faham kan, macam mana nak decide dari segi contohnya perkhidmatan logistik ke contohnya. Okay, so itu kena faham lah. Boleh? Okay. So, lepas tu bila dia jawab tu, jawapan tu upload melalui eCampus. Okay. Awak hantar dalam eCampus juga soalan tu. Sorry, jawapan tu. Jawapan tu hantar melalui eCampus. Okay. Bolehlah dalam bentuk PDF ke, dalam bentuk Word ke, tak ada masalah.
Okey. Yang penting saya boleh akses dan saya boleh baca. Okey. Panjang pendek jawapan terpulang kepada awak punya macam awak nak justify soalan nak menjawab tu. Awak punya kefahaman. Kan? Okey. Ada soalan? Total itu final assessment hanya case study saja. Ah, satu. Satu case lepas tu jawab tiga soalan. Ah, okey sir. Eh, jawab tiga soalan. Ada soalan sebelum kita bincangkan staff? Ah, kalau nak tanya, baik tanya sekarang. Lepas ni saya tak jawab lah. Semua faham? Sir, yang untuk kaedah menjawab tu, kita boleh jawab by point lepas tu elaborate ke or in essay? Setiap. Jawab dalam bentuk essay lah. Okay. Yeah, jawapan dalam essay. Kalau dalam bentuk point sikit lah markah dia. Kan? Dia kena elaborate, kena terangkan ataupun kena discuss, bincangkan. Bila bincang ni kena panjang, maksudnya dalam bentuk essay lah. Kalau dalam bentuk point, kurang lah markah. Boleh? Ada lagi soalan? Boleh tanya sekarang. Oh, yeah. Sir, kalau yang panjang tu kan tiada limit lah sampai berapa. Tak ada limit. Soalan exam tak ada limit. Terpulang pada awak jawab berapa panjang. Masa 2 hari saya bagi. Okey. Kan? Soalan kes tadi. Bukan soalan straight forward dalam buku. Tak adalah. Bukan please define logistik. Itu boleh boleh tiru dalam buku. Tak ada. Bukan soalan macam tu. Soalan dia kena faham kes tu. Lepas tu awak kena faham yang kita dah bincang selama 3-14 minggu ni, then awak jawab soalan tu. Kan? Jadi siapa yang tak join kuliah kan setiap minggu mungkin susah nak jawab. Okey. Ada soalan lain? Lepas ni kalau tanya saya tak jawab dah. So kita bincang hari ni. Sebelum saya bagi peluang lah kan. 15 ke 20 minit ke ada soalan nak tanya. Siapa yang tak join kelas hari ni, saya tak bagi tahu dah lepas ni. Kan, macam mana nak jawab, macam mana bentuk semua tu. Kalau tanya WhatsApp, saya tak jawab lah. Kalau tanya, tanya hari ni. So, nanti paper kita orang tu nak save nama dengan matrix number lah ke matrix number je. Saya akan bagi contoh cover page lah. Okay. Nama dengan matrix wajib lah. Okay, nama, nombor matrik dan grup L berapa, L2 ke L1. Okay. Yang wajibnya memang kena ada nama dan ada nombor matrik. Okay. Okay, sir. Ada lagi nak tanya? Semester 1 kan tak pernah jawab lagi. Apa lagi? Dia lebih kurangnya dengan siapa pernah jawab STPM ke. Okey, awak pernah jawab diploma ke? Kalau mana boleh buat tu ada dah ni. Dia kata kalau jawab apa lagi nama. Tak ada. Semua okey. Interview eh tak jawab kat chat nak jam tu. I call me DPS. Nah, kalau tak nak tanya tulis. Jawapan tak boleh tanya saya. Okay. Sebab ini nama dia final assessment pentafsiran akhir. Okay. Seperti juga peperiksaan akhir lah. Begitu tukar nama lah. So kalau tak faham jangan tanya saya. Jangan WhatsApp saya. So, macam mana nak jawab. Memang saya tak akan reply. Tapi awak boleh rujuk pada buku. Awak boleh rujuk mana-mana nak rujuk internet ke, nak tanya awak punya kan, ayah ke siapa, nak tanya mak ke, boleh. Tak ada masalah. Kalau mak ayah tahu lah.
Ya. Library management. Ya, saya akan bagi serentak. Pada masa yang sama. Okey. Soalan sama. Satu case, tiga soalan. Saya akan post dalam e-campus. Lepas tu masing-masing download dan jawab. Lepas tu tak ada. Semua jawab. Semua tiga soalan kena jawab. Okey. Ya, saya ada tulis bawah tu markah dia berapa dia markah. So total 100. Total 100 tulis dalam bentuk essay, lepas tu jawapan tu upload dalam e-campus. Hantar melalui e-campus. Jangan email lah. Nanti kalau email saya takut cici-cici, saya tak perasan nanti tak ada markah. Okey. Tulis salah tak potong markah. Tak ada markah tulis salah. Kan? Oh, kalau exam sejarah tulis salah potong markah ke? Kan? Tulis salah tak ada markah. Kenapa pula nak potong markah? Cikgu potong markah ke kalau salah tulis? Jawapan hantar melalui e-campus, Word ataupun PDF. Panjang pendek, terpulang kat awak lah. Nak jawab 20 muka surat boleh. Kan? Okay, ada lagi nak tanya? Ya, clear, tanya. Jangan tanya soalan cukup. Jangan tanya jawapan macam mana cukup. Kan? Sebab awak first time kan, okay. Jawab tiba-tiba datang gua jawab terus kan, dapat jawab melalui online, exam pun online sekarang. Okay. Tak ada, kalau tak ada saya nak start dengan topik hari ni ni, custom. Okay, so hari ni kita bincang tentang custom prosedur. Okay. Ni penting ni custom. Kalau siapa dalam bidang logistik memang kena tahu pasal custom prosedur. Custom ni, okay. So, dari learning outcomes. Yang pertama sekali, explain ni pasal history lah. History. Sejarah. How text were collected. Then yang kedua, list of royal custom objective. Then important type of custom document and legal law. Then discuss the judicial law and system of governed by RMCD, Royal Malaysia Custom Department. Okay, yang pertama sekali dari segi introduction lah. Custom, semua tahu custom? Kenal custom? Ada siapa tak pernah tengok custom? Custom. Custom ni yang biasanya dia post di yang berada di sempadan lah. Okay. Untuk mengutip cukai lah tugas custom. Okay. Custom and tax administration activity in Malaysia. Ni dah lama dah. Kan? Ni bacalah sejarah je ni kan. Dari zaman Sultan Melaka lagi. Ni tak panggil custom lah. Kan? So, for modern custom ni, kita start di Malaysia ni pada 1948. Dinamakan Jabatan Custom dan Exercise Persekutuan masa tu. Lepas tu, start 2002. So, ditukar nama kepada Jabatan Custom Diraja Malaysia ataupun Royal Malaysian Custom Department. Okay? So, Jabatan Custom. Okay? Yang main-main dengan custom. Okay? Kalau siapa nak seluduk, kena tangkap. Okay. Ini vision mission. Okay. Biasalah setiap organisasi dia ada vision dengan mission dia. UMK pun ada vision dengan mission dia. Kalau awak bekerja dalam sebuah logistik company pun, syarikat logistik, dia ada vision dan dia ada mission dia. Kan? Vision contohnya custom,
nak jadi kan, to be respected world class custom administration, kan, world class. Kalau sebut pasal vision ni, semua nak jadi world class, betul tak? Tapi bila buat kerja, kan, semua tak rajin. Okay, so itu vision. Contoh, Ali, awak penting juga ni, awak kerja besok, awak kena tahu apa vision company. Vision dia apa dia? Mission dia apa dia? Right? Contoh custom mission dia, to collect revenue and provide trade facilitation through enforcement and compliance. Okay, nah, itu misi custom. Kan? Nak mengutip seberapa banyak cukai pendapatan, eh? Cukai dan tax. Okay, terutamanya export import tax. Okay, so apa objektif custom? Kan? So custom, objektif dia to collect indirect tax, efficiency and effectively. Okay, so setahun contohnya kutipan cukai custom negara kita berapa, berapa awak agak-agak berapa? Test sikit. Setahun kutipan cukai custom di Malaysia ni berapa? Berapa ringgit? Siapa tahu? Apa dia? Tak dengar. Berapa ringgit? RM3? RM10? RM1,000? RM1,000,000? RM200,000? RM300,000? RM80 bilion? Eh? 70? Apa dia? 20 sikit, 20 kan, bilion tu betul lah, bilion lah kan, 100 bilion lah, eh, ha, kan, 100 bilion lah, ha, eh, 70 80 bilion kan, kutipan cukai bilion tu, bilion, bukan bilion supermarket tu, bukan bilion supermarket Kota Baru. Bilion ni apa dia, ribu juta. So awak nampak tak, kalau kutipan tax, duty dan tax pun mencecah bilion, so berapa besar kita punya ekonomi apa ni, international punya business lah. Sebab custom ni dia tax kepada yang international business je, kalau yang local jual pasar malam semua tu custom tak ambil cukai, kan? Okay, so customnya collection sangat besar lah, bilion. Okay, jadi orang nampak tak kita punya transaction export import ni berapa besar ekonomi. Makin besar export import, makin banyak customnya income. Okay, so to collect indirect tax efficiency. Okay, so custom ni di bawah Kementerian Kewangan. Okay, nah, yang ni aku kena tahu lah, nak kerja dengan logistik company nanti nak pergi dengan declare dengan custom ke, so kena tahu custom ni bawah MOF. Okay, yang kedua, objektif to encourage and grow of industry, kan, custom. Okay, untuk apa ni, menggalakkan pertumbuhan industri-industri lah, ekonomi lah. Okay, so RMCD also responsible to induce economic growth for local industry by giving tariff allowance and review. Dia bukan kutip cukai je, ada yang dia bagi free tax contohnya. Okay, duty drawback, kan, boleh buat drawback juga. Drawback ni maksudnya bayar cukai, lepas tu boleh claim balik. Okay, so kalau dalam logistik biasanya dia panggil tax and tariff department. Okay, jabatan cukai dan tax and tariff department. So bila dah bayar cukai, custom bagi buat drawback, maksudnya boleh tuntut balik cukai. Custom biasa dia bagi dia bagi discount ke. Okay, so establish free zone area, nah, custom buat free trade zone contohnya, FTZ contohnya, free trade zone area contohnya. Assistant to license and manufacturing warehouse, LMW, kan, dia bagi benefit lah, benefit, or bonded warehouse, kan.
So, and carry out the judicial work of others government agencies such as Ministry of Health, Ministry of Agriculture dan and others. Okay, so itu fungsi objektif KASTA. Dan seterusnya objektif KASTA juga to prevent the smuggling activities. Okay, untuk mengurangkan aktiviti penyeludupan. Kan, kalau banyak berlaku aktiviti penyeludupan, maksudnya income KASTA kurang sebab lari tax. Seludup-seludup ni maksudnya tak bayar cukai je. Kalau bayar cukai dia tak panggil seludup. Okey, boleh. Ini secara asas custom. Hello, kena tahu lah. Okey. Siapa nak kerja custom boleh juga lepas ni habis belajar kan, apply kerja custom. Okey. So, dari segi sistem perundangan custom, okey. So, custom dia ada akta dia lah. Macam polis lah, akta polis 1960. So, custom pun dia ada Akta Custom 1967. Okay, so RMCD is entrusted to manage 8 ordinance kan, 17 regulation and 85 order mengikut Akta Custom 1967. All these are important to ensure that the judicial system and tax are fully paid. Okay, untuk mengelakkan penyelundupan lah. Kan, custom tax and tariff ni fully paid any action of importation and exportation of cargo. Bila ada import and export ataupun berlaku wujudnya international business lah, perdagangan antarabangsa. So, selain daripada tu, okay, as the enforcement agency, pihak penguasa lah, custom ni agensi penguasa. Okay, so is also responsible for ensure all the government agency like MITI, MOSTI, MOHA, PDRM. So apa semua ni awak Google tengok lah. Okay. So, PDRM semua kenal lah kan. Okay, Ministry of Communication and Multimedia, MOA, MOH tentunya. Okay. So dia berkait dengan semua lah. Okay, the custom. Nah, yang ni yang penting. Okay, tadi pengenalannya tentang custom, apa custom punya vision, custom punya mission, kan, custom ni siapa, betul tak? Lepas tu apa objektif custom, so apa perundangan dalam custom, undang-undang kan, dia ada ordinance, ada regulation kan, ordinance ni akta lah, contohnya akta 1967. Banyak lagi akta cukai jualan lah, akta cukai perkhidmatan. Lepas tu regulation lah, peraturan lah. Ada peraturan custom 1977. Okay. So tak perlu ingat je ni. Kalau ingat ni awak masuk custom lah, baru ingat. Ada order ataupun perintah tentunya kan. Perintah duty custom, perintah duty custom. Okay. Dan sebagainya lah. Okay. So yang penting yang syarikat logistik kena tahu kan, bila berurusan dengan custom adalah custom form. Visi misi custom tak tahu tak apa kan. Kalau contoh awak kerja dalam forwarding company ke, tak kira lah dalam third party ke, fourth party logistic company ke kan, dalam transport company ke, okay. Yang kena tahu adalah custom form. Akta custom tak tahu tak apa. Tapi kalau jadi custom kena tahu lah. So custom form ni banyak. Ada K1 sampai K21. K1 ni maksudnya borang custom 1. Kan? Yeah. K2 borang custom 2. K3 ni maksudnya borang custom 3. Ada masuk-masuk dia lah. Kan? Kalau untuk import kan kena guna borang K1. Nah, ini penting. So kena tahu. Okay, kalau awak kerja dalam sektor dalam industri logistik, kena tahu. Kalau nak import, nak guna borang apa. Kan, kena guna borang K1 contohnya. Benda-benda ni kena tahulah. Kalau nak export, guna custom form apa. Kan, kena guna K2 dia panggil. Custom, borang custom 2 lah K2. Okay. Untuk export dan sebagainya lah. Kan, kalau K3 untuk apa? K4 untuk apa? K5 untuk apa? K6
kan, cargo out transfer. K7 untuk cancel. Kalau nak buat movement nak cancel, kena isi borang K7 tentunya. Kan, kalau nak isi K8. K8 untuk apa? K8 ada application permit for cargo movement. Terutamanya untuk bonded warehouse ataupun free trade zone. Okay? Zone perdagangan bebas. Kalau nak buat movement of cargo, kena isi borang K8. K9 apa dia? Kan? K9. Kan? Request a permit to transfer dutiable goods contohnya. Kan? Kena buat K9. Kan? K10 untuk apa? Port release document. Kalau nak buat custom clearance di pelabuhan, kena isi borang K10, K10 contohnya. Okay? K11, custom warehouse cargo receive. K11 pakai K12, K12, import license. Ni untuk tobacco ke liquor ke apa-apalah. Kalau K13, license warehouse. K14, 15, 16, 17, 18, 19 sampai K20. Maksudnya borang custom. So, dia ada borang-borang dia lah. Yang biasanya digunakan kalau import K1, maksud kita nak export, nak import, nak hantar barang. Kalau nak import K1, kalau nak export guna K2. Kan? K1, K2. Ini yang banyak digunakanlah dalam forwarding company. Okay. So, itu K50 dan K16 cancel apa itu ah? Kalau cancel maksudnya tak guna lagi lah. Oh, tak guna lagi lah. Mungkin dia ada revision borang yang baru lah. Ini contoh dia bagi ni, contoh. Kalau yang dah terbatal tu dibatalkan, tak ada, tak guna lagi lah maksudnya. Okay. So, bila dia update dia punya prosedur, proses kan. So, mungkin ada yang borang-borang yang di tak guna lagi lah, yang dah lupus. Okay. Ini contoh lah saya bagi kan. Okay. Tapi kalau dalam forwarding yang hari-hari guna K1, K2, K1, K2 ataupun K8. Sebab K1, K2 ni export import. Nak export guna K2. Nak import barang masuk guna K1. Ini selalu guna kan. Kalau nak buat movement K8, K9 contohnya. Okay. Okay, ada soalan? Ini ringkas lah, at least awak tahu apa dia custom. Sebab custom ni penting. Okay. So, dia adalah macam polis lah kan. Kita dengar polis takut kan, takut buat kesalahan. Sama lah dalam logistik. Kalau custom masuk, check. Kalau ada berlaku kan, penipuan ke contohnya, dokumen dengan actual tak sama. So, bila custom dapat jumpa, dia dapat trace, then custom akan denda. Okay, denda dia bukannya murah, bukan RM1, RM2 kan. Kalau denda saja tak apa, kalau dia seal warehouse kan, seminggu tutup warehouse tentunya. So, berapa juta, berapa million kan, transaction akan rugi. Itu penting, kena follow custom punya rules. Okay, siapa kerja dengan freight forwarding nanti akan biasalah. Terutamanya bekerja di kawasan bonded area. Sebab bonded area ni zone yang dikawal oleh custom. So dari segi code, so di Malaysia ni custom ni standard lah. Ini international standard ni, dia panggil harmonized system ataupun HS code. Harmonized system ataupun HS code is a common language in international trade. Okay, the code is an internationally recognized method of classifying product for trading purpose. Sama yang minggu awal-awal dulu kita bincang tentang trade documentation tu. So dia punya standard worldwide guna terms yang sama. Incoterms guna term yang sama. And international trade terms. Semua standard FOB ke FOC ke FCA ke contohnya. Kan? Kalau international apa trade documentation sama ada guna invoice ke AWB ke CWB ke kan, bill of lading ke contohnya, standard. Okay, sama dengan custom lah. Custom pun dia ada code yang standard. Okay,
Ini contoh-contoh dia lah. Kalau 0 sampai 1 sampai 5 untuk animal ataupun animal product, vegetable product, saya pun tidak expert sangatlah pasal sebab ini dah melibatkan custom lah. Siapa kerja dengan custom nanti mungkin kena tahulah ni. Okay. Ini kod yang digunakan standard seluruh dunia. Okay. Boleh? Ada soalan? Itu secara ringkas tentang custom. Okay. At least awak faham lah. Okay. Sebab apa, dalam logistik ni apa-apa pergerakan barangan kan yang melibatkan cross border je dan melibatkan custom. Kena declare. Kalau tak declare, dicas sebagai seludup. Bila seludup, kena tangkap. Bila tangkap, then jadi masalah kepada syarikat punya operasi lah. So, denda lah macam-macam lah. Okay. ni, contoh-contoh lah. Okay. Let's just go. Okay, and how engage with Malaysian custom? Okay. So, mana-mana bisnes lah, terutama yang melibatkan perdagangan antarabangsa ni kena register dengan custom lah. All organisation seeking to engage with RMCD need to register first, kena declare lah, kena register. Okay. So many company do not realize that they can clear the cargo themselves without using the help of forwarding agent. Memang pun kan. So semua boleh, nak buat deklarasi sendiri pun boleh. Okay. Tapi biasanya syarikat akan bagi kepada expert. So biasanya forwarding agent ataupun custom agent yang akan buat deklarasi. Sebab memang mereka adalah pakar ataupun bidang mereka, mereka mahir. Macam mana? Kalau nak buat sendiri boleh. Contohnya awak buat buat trading lah. Contoh katakan awak buat trading, awak beli barang daripada China, nak buat, kan, buat masuk ke Malaysia, awak nak pergi buat apa, custom clearance sendiri, boleh. Tapi mungkin pergi bagi, petang bawa balik. Jadi satu hari awak rugi masa, betul tak? Daripada rugi masa, awak fokus pada awak punya bisnes, baik awak bagi kepada agent yang buat. Agent buat mungkin satu jam, dua jam sudah siap. Okay, sebab itu kerja mereka, mereka mahir macam mana cara nak isi borang semua sekali. Kan, custom walaupun salah satu titik huruf salah ataupun satu kosong silap, mereka akan reject. Kan, walaupun kita kata satu titik je salah, kalau 100 sebenarnya salah titik jadi 1000, declare salah dah. Kan, so kita tak biasa isi borang. Tapi kalau forwarding agent, custom agent, sebab bidang mereka kan, jadi mereka boleh buat dengan cepat proses tu. Kalau awak nak declare sendiri boleh, mungkin pergi pagi, balik malam lah, kan, baru siap. Itu pun nasib-nasib esok kena pergi sekali lagi sebab tak siap, kan. Itu biasanya forwarding agent yang buat, okay, ataupun custom agent yang buat lah. Sebab mereka dah mahir lah, okay, dalam prosedur ataupun proses macam mana nak buat custom clearance. Mereka dah kenal dah custom, lorong mana kena pergi, counter mana kena pergi. Okay, contohnya sama juga dalam industri, contohnya manufacturing kan, syarikat pengeluaran, dia buat apa, tak kira lah dia buat produk apa, makanan ke, dia buat elektronik ke, boleh dia nak buat logistic activity dia buat sendiri, boleh, tapi mungkin lambat kan, nak buat export, import ataupun dokumen punya declaration semua, sebab mereka tidak mahir. Tapi kalau bagi kepada forwarding company, logistic service provider company, bidang mereka, mereka yang lebih cekap, kan. Jadi dari segi cost, dari segi masa, kan, logistic service provider ni lebih cepat lah dia punya service. Kita nak buat sendiri boleh, tak ada masalah, kan. Boleh. Sama dengan dari segi custom clearance. Boleh, ada soalan nak tanya? Okay, ini proses. Proses, contohnya, contohlah kan, kalau nak buat custom cargo declaration, custom cargo declaration process flowchart. So, nak buat custom declaration,
kan, contohnya bila barang masuk, kontainer masuk di port di pelabuhan Kelang, so macam mana proses dia, kan, mula-mula receive the form, kena ada dokumen, check the declaration document, kena confirm. Oh, kalau kita buat sendiri, saya rasa 2 hari tak siap lagi, kan, itu lebih baik bagi kepada agent je, agent lebih cepat, kan, lepas tu nak dapatkan approval lagi, yes, no, kalau yes, okay, proceed, kalau no, return balik, nak check balik, kan, inspection, perlu ke tak perlu, kan. Okay, so access code confirmation, access code yang custom code tadi, kan. Okay, lepas tu correction for access code, check lagi, approval for custom form, kan, lepas tu print, save, document, barulah end process. Nampak tak dia punya proses ni panjang. Tapi kalau mereka yang dah mahir, okay, ataupun mereka agent kan contohnya, kan, forwarding agent ke custom agent, senang je mereka buat. Mungkin sekejap je. Kalau kita buat sendiri mungkin lama. Ini proses, contoh. Panjang lah proses dia, kan. Okay. So bagaimana nak buat cargo declaration, custom cargo declaration. So dokumen penting, dokumen penting. Dokumen dengan kargo mesti tally, tak boleh sama. Tak boleh salah. Kalau nama, produk code mesti dalam dokumen dengan actualnya tu mesti sama. Okey. So yang ni pula contohnya bagaimana nak buat KA declaration. Kan? KA ni maksudnya pegatkan barangan. Contohnya daripada factory nak hantar pergi warehouse, kan, warehouse tu berada dalam bonded area, bonded zone, dalam zone kawasan yang dikawal selia oleh custom. So daripada factory ke warehouse kena isi K8, sebab K8 ni the movement of dutiable cargo from sender, from factory to the receiver, to the receiver ataupun warehouse lah, okay, to the receiver station ataupun warehouse. Barang-barang yang perlu dikena cukai-cukai lah, contohnya barang-barang elektronik, kan, okay. So kena attach dan isi borang K8, dan K8 ni mesti diluluskan oleh custom officer, okay. Itu contohnya, kan, contohnya registration of K8, kan, ini register K8, isi borang K8 dulu. Ini contoh kalau K8, kalau K1 adalah proses dia, kalau K2 ada proses dia, kan. So K9 ada proses dia. Ini contohnya proses K8. Contohnya register K8 at sender. Sender ni contohnya factory lah. Contoh daripada factory nak hantar ke warehouse. So daripada factory kena isi K8 dan okay, hantar ke warehouse lah. Ataupun daripada warehouse nak keluar pergi factory semula. Mungkin nak buat repair proses ke, kan. So kena isi borang K8 daripada station tu, contoh warehouse pergi ke receiver factory, kalau melibatkan barang-barang yang dikenakan cukai, okay. Lepas tu kena buat physical inspection, custom check lah, betul ke tak betul, kan, check dokumen dengan cargo, tally ke tidak, sama ke tidak, kan. Lepas tu seal of box, kan, sebab bila melibatkan custom ni dia ada seal untuk memastikan, mengelakkan barang-barang ni dibuka di, kan, belum sampai ke receiver lagi, mungkin butir petrol station kan buka. So bila custom check tu menjadi kesalahan sebab dia mungkin dicas sebagai menyeludup, sebab benda ni benda yang barang-barang kargo yang dibayar cukai, dutiable, okey. Then seal inspection at receiver station, see inspection, kena check, oh ada orang buka ke tak ada orang buka contohnya, okay. So dia ada, dia guna seal lah, kalau buka, sekali buka je seal tu tak boleh guna dah, kan. So boleh detect lah kalau benda tu buka semasa dalam perjalanan, okay. Check, okay ke tak okay. Lepas tu endorse of K8, so perlukan custom punya approval lah, approval by custom officer. Lepas tu save, print semua, barulah end of process. So awak kerja besok, saya nak bagi tahu lah ni contoh. Ok,
Okay. Ini contoh flow. Ini sangat simple lah. Okay. So, ataupun SOP contohnya. Okay. So, setiap proses, dia kena ada flow macam ni. Kan? Kalau awak dah kerja besok, setiap proses yang awak buat, ini satu proses. KA declaration ni satu proses. So, macam mana nak declare KA? Ada dia punya proses macam ni. Kalau K1 macam mana? K2 macam mana? K9 macam mana? Ataupun awak nak buat packaging. Minggu lepas kita bincang packaging. Nak buat wrapping kan? So, ada proses dia. Bermula daripada mana? Then, berakhir. Start, end. Dia memang flow macam tu. Kena ada end. Start dan end. Contohnya, nak buat inventory check, inventory stock take. So, macam mana proses? Bermula dan end of process. Ni. So, dalam bila dah kerja, so kena ada setiap kerja tu, proses yang kita buat tu kena ada dia punya flow chart macam ni lah. Okay? Boleh. Supaya senang. Eh? Bila kita nak explain, senang orang faham. Okay, ada soalan? Nak tanya? Sir, itu physical inspection dan cargo inspection, dia punya yes or no, apa itu maksud nak? Yes or no tu kalau dia check yes betul, then okay lah, boleh proceed lah. Kalau no, kena question lah, kenapa? Kan mungkin silap isi borang ke, then kena return balik kepada station yang pertama tadi lah, kena redo balik lah proses tu, yes or no. Okay. Nah, tapi kalau dengan custom, kalau dia jumpa yes or no ni, dia tak suruh kita return dah. Dia denda terus. Dia kata kita nak menipu. Kan? Kalau kita buat sama kita, tak apa. Contohnya awak manager kan? Tiba-tiba staff awak buat. Dan sebelum awak hantar ke custom untuk approval, then awak jumpa, wah benda ni tak betul. That means no lah. Bila no, awak boleh arahkan minta request awak punya staff redo, buat balik. Tapi kalau custom yang jumpa, terus denda lah. Ha, kan? Itu bahayanya. Kena ikut, sebab tu kena ada prosedur. Yes or no. Okay? Sekejap lah. Sekejap. Hello. Ya. Apa? Tak apa. Okay, sorry. So, ada soalan nak tanya? Kan? Yes or no? Kan? Kalau awak jumpa awak sebagai manager, bos, awak jumpa tak apa, staff buat salah. Tapi kalau custom yang jumpa, dia tak panggil staff dah, dia panggil manager. Kan? Dia panggil manager, warehouse manager. Kenapa silap? Dan terus denda. Okay? Boleh? Jadi kena hati-hati dengan custom. Custom dia tak boleh minta maaf dah. Mereka tak ada minta maaf, silap denda terus. Okay. So ini custom initiative lah. Contohnya custom information, custom IT technology ni, custom information technology improvement. Custom pun dah canggih dah sekarang kan. Mereka gunakan custom information technology application, contohnya EDI, Electronic Data Interchange for custom, for custom
custom form declaration. Okay, semua online dah sekarang. Okay, isi K1, K2, K8, K9 semua online. Okay, K8 control system, CVI custom verification system. Okay, semua sekali. Dan dia ada U custom, okay, U custom visionary system that will offer a fully integrated solution lah, that deliver a single window for good clearance. Custom pun dah efficient dah sekarang kan. So semua menggunakan sistem. Okay, macam kita lah kan, sekarang sudah belajar online. Okay. So jadi untuk last kali, okay. So logistician have to be honest lah. Has to be honest in declaring the cargo, the correct cargo that they are importing or exporting. Okay. So tak boleh nak tipu-tipu lah. Ha, kan? Boleh kalau terlepas, kalau tak terlepas, kalau kena dengan custom, kan, denda 10 kali daripada nilai barangan contohnya. So siapa nak bayar? Okay, jadi logistician kena okay, kena kerja dalam jujur lah, kan, honest. Then kena ada SOP, standard operation procedure, kena ada workflow supaya benda tu tidak berlaku. Sebab kalau berlaku kesilapan, custom akan charge syarikat tu ataupun logistic service provider adalah nak seluduk, contohnya nak buat penyeludupan kargo, kan. So custom dia charge macam tu je. Okay, so it is tempting to under declare that the value of cargo or to falsely declare the cargo in order to avoid any paying higher tax. Contohnya untuk mengelakkan bayar cukai tinggi, so pergi declare, kan, barangan yang berbeza. Bila custom check actual dengan dokumen tak sama, memang, kan, bungkus lah, tutup kedai lah, logistic company. Okay, so kena hati-hati, you could be compounded by the custom authority and your forwarder could be blacklist, kan. So ni yang takut sekali, kalau custom dah blacklist, tutup forwarding company. Okay, tutup company, kan. Okay, kalau tutup maksudnya business habis, kan. Okay, so kena hati-hati dengan custom. Sebab tu logistician kena faham sebelum buat declaration ataupun nak buat clearance cargo, so kena faham custom punya rules and regulation, dan kena faham custom punya process and procedure. Okay, boleh. So itu sajalah untuk topik tentang custom ni. At least awak faham lah bahawanya dalam industri logistik ni. So custom adalah sebagai salah satu partner lah. Okay, so salah satu partner yang penting lah untuk urusan logistik. Sebab tanpa kelulusan custom, tidak boleh buat sebarang movement, terutama yang melibatkan export dan import. Okay, so itu sajalah untuk custom. Okay, ada soalan nak tanya? Okay. Ya, apa Irfan? Okey, aku. Oh, selupa saya tadi, kan. Okey. So, nanti saya akan hantar QR code ni. So, kalau ada, sementara saya tengah proses QR code tu, kalau ada soalan boleh tanya. So, kita dah hujung-hujung semester dah ni. Okey. Kan. Kalau ada yang nak tanya, boleh tanya. Apa dia, Faris? Ada soalan? Ya, boleh tanya sementara saya proses QR code. Ya. Semua barang lah. Ya.
kena itu dalam dalam custom ni dia ada HS code dia tadi. Dia panggil Harmona system tu. So dalam HS code ni custom dah list dah barang apa yang dikenakan cukai, yang apa yang tidak dikenakan cukai. Kalau yang tidak dikenakan cukai, kita mesti kena declare. Barang nak keluar masuk kena declare. Kalau kita tak declare, walaupun barang tu tidak dikenakan cukai, mungkin mereka akan charge kita sebagai penyeludup. Ha, kan? So kita declare. Tapi kalau barang tu tidak dikenakan cukai, just untuk custom punya approval je. Maksudnya custom dah check lah. Contoh kita waxing. Ah, waxing pun kena. Tapi sebarang kargo nak keluar masuk sesebuah negara, dia ada dokumen. Dan bila nak masuk, mungkin authority dia akan check lah. Kalau orang, immigration akan check. Kalau melibatkan barangan, custom akan check. Cuma barang apa yang perlu dicukai tak cukai itu ikut pada kod yang custom dah ditetapkan tadilah. Ada 0 hingga 1 animal, 6 hingga 15 kod dia vegetable product, kan, mineral product, chemical product contohnya. Itu yang custom boleh kutip cukai sampai 450 bilion setahun tu. Tak semua barang kena cukai. Boleh faham? Ah, tengok pada jenis barangan lah. Ah, berdasarkan kod dan borang custom mana yang kena, yang nak kena, yang nak kena isi. Saya bagi tadi contohnya K21 tu untuk, kan, contoh sampai K21 mungkin ada lagi borang-borang yang lain kena isi. Contohnya. Ah, borang dia punya secara general macam tadilah untuk apa tu? Cargo declaration, kan, kena ada. Dia simpelnya macam ni je, cargo declaration, ada dokumen, ada cargo, ada barang, then declare. Kalau di, macam flow tadi secara detail lah, kan, yes, no, kalau no kena return balik, kalau yes boleh proceed contohnya, itu flow kita buat. Tapi basic dia, ada dokumen, ada barang, kan, sama ada barang. Ah, yalah. Ah, kalau tak perlu cukai dan proceed lah. Dia ada kod dia lah. Sebab tu saya dalam customnya declaration ni biasanya forwarding agent yang buat mereka dah export, kan. Okey. Waxing pun custom kena check juga, kan. Sebab custom ni dia macam safeguard nak tengok barang keluar masuk Malaysia, keluar masuk negara mana. Ya, semua negara ada custom. Okey, kita tak boleh bawa barang lalu macam tu saja. Betul tak? Contoh kita awak balik daripada UK, balik dari Australia pergi bercuti baru ni, kan, contohnya. Masuk KLIA lalu custom, kan. Ni dia tengok, okey, tak ada barang. Dan okey, kalau ada barang, okey, dia akan tanya ni barang apa. Betul tak? Awak tunjuklah awak beli barang kat mana mungkin, kan. Kalau awak importer atau exporter, eh, kena tunjuklah dokumen dia, kan, borang apa kena guna contohnya. Boleh? Ya, yes. Eh? Ha, so kalau melibatkan pergerakan dari segi logistik ni lebih detail lah, custom akan check sebab dia melibatkan duit, kan. Okay, custom punya income, maksudnya negara, sesebuah negara income lah. Kalau ada soalan, boleh tanya. Dan sekarang saya akan hantar QR code dan boleh scan. Ya. Apa dia? Oh, ya, ni tengok kepada custom punya ni lah. Kadang-kadang tengok kepada keadaan semasa lah.
keperluan semasa. Tengok pada keperluan semasa. Mungkin ada penambahan ataupun pengurangan. Kalau ada penambahan, mungkin akan ada kod yang baru. Ha, sebab dia melibatkan ini antarabangsa ni. Kan? HS code ni commonly used international trade. Ha, kan? Mungkin kan? Contohnya this code kan is an international recognized method of classifying product for trading purpose. Ha, kan? Bukannya contoh custom Malaysia kita yang buat. Kalau sebab custom ni melibatkan barangan seluruh dunia kan. Dia melibatkan this declaration is used by custom officially official around the world. Kan? Yang code tu. And initiated by the World Custom Organization. Dia sama macam yang Incoterm lah. International Trade Term. Bukan sesebuah negara contoh Malaysia yang update. Kan, rasa nak tukar, tak ada. Dia ikut kepada kan, maksudnya kalau dari segi trade documentation, tengok pada mungkin WTO ke World Trade Organization ke, ada perubahan ke, kan, contohnya. Kalau yang custom ni, mungkin World Custom Organization, WCO, kan, to determine the duty, tax and regulation that apply to the product. Kalau ada perubahan dari segi tax, dari segi tarif, mungkin ada perubahan dari segi kod contohnya. Mungkin contohnya barang satu tu barang kan A, mungkin sekarang tak dikenakan cukai. Mungkin future dikenakan cukai. Jadi kena masuk dalam kod cukai. Mungkin yang barang tu dikenakan cukai. Lepas tu kan mungkin tahun depan dikecualikan daripada cukai. Jadi dia dikeluarkan daripada kod tu. So dia akan ada perubahan macam tu lah. Boleh faham? Okay eh. So dah nampak dah QR code. Kalau siapa yang dah nampak tu boleh scan. Wah, okay, boleh scan. Dah sir. Ya, yeah, dah scan sir. Okay. So untuk minggu ni itu sajalah. Kita bincang tentang custom document. Dan kita ada seminggu lagi minggu depan. So tengok minggu depan macam mana. Sama ada kita buat face to face online ataupun saya bagi dalam bentuk material dalam e-campus ke macam mana. Okay. Sebab kita dah ujung-ujung semester dah ni. Okay. Ada soalan nak tanya? Sebelum kita, saya rasa setakat ini je lah untuk hari ni. Kita bincang topik yang terakhir ni tentang custom punya prosedur lah. Sementara scan attendant tu, kalau ada soalan nak bertanya, silakan. So kalau tak ada soalan, mungkin setakat ini je lah. Okay, sekian, terima kasih. Siapa ada nak tanya soalan, tak apa, saya tunggu lagi 5 minit, 10 minit.